Terima kasihlah kepada PM kita, dia sanggup juga turun padang tengok keadaan, walaupun dia hidup dia, kedudukan dia mana tak benda ni tak kena banjir ni. Sanggup bersama-sama apa ni dengan rakyat-rakyat biasa ni. Perasaan tu sangat-sangat gembira lah. Sangat-sangat rasa benda, sebab benda-benda tu memang keperluan kita. Nak beli pun tak sempat lagi. Dah kerja yang kita nak bagi tu, kita bersyukur lah pada PM kita pada hari ni. Kita boleh TV, tilang, peti sejuk, benda-benda tu semua rosak semua. Saya rasa memang baguslah dia pergi tengok lah kita orang. Bertanya kalau dekat pusat perpindahan tu, memang selain bantuan tu ada lah. Bantuan ini saya memang amat bersyukur lah atas bantuan yang PM bagi hari ini. Segala kita barang-barang yang kita ada yang tak boleh dapat, tak boleh beli lagi kan, dengan berada peti TV ni boleh menampung. Pengalaman banjir boleh kata tahun ni, tahun lepas boleh kata teruk lah. Teruk, boleh kata hampir barang rumah musnah. Kerugian anggaran lebih kurang RM25,000. Tenggelam sampai dahi ya. Sampai dahi. Rasa menunjukkan simpati, sayang pada rakyat. Saya berasa gembira dan boleh mengurangkan kebebanan saya.